Attack. Pakai apa eh? Dia ni kita buat payload eh? Yes. Tak ah. Kita buat payload. Bukan buat payload, tolak payload. Buat payload. Alun. Alun. Alah, tak nak game pula. Lupa pula main ni. No limit. Ha. Boleh kaya apa kalau orang main ni sama. Hey there. Eh, what a G! Korang kejam. Push you. Best dia pakai ni. Lady power. Ipai tu. Ipai tu. Ipai tu. Siapa yang gemuk? Sado kan? Sekejap, ada. Satu lagi paling best. Ini paling best. Dia non-stop tak? Sampai bila? Dia non-stop. Dia sampai bila ni? Tak habis. Sampai kita gerak. Boleh ni. Lepas tembak-tembak dah. Asal dia mati je ni. Let's go. Dia jangan crack semua ke? Oh, tak tahu. Ada hantu. Tembak aku. Tak. Ay. Hey. Lady dia ngari mati. Pakai apa lah. Aduh, dia gelap. Ni mati ni apa best ke? Hai Nun. Hai. Eh, berapa banyak trap dia orang letak ni? Aduh, apa hal? Apa dah jadi? Oi. Aduh, sakit. Left. Apa left? Turun left, turun left. Turun left, turun left. No, Junkrat, no! Tu, turun dia banyak kat bawah tu tau. Annoying gila. Dah parah. Sobra dah. Pasar dah. Tak ada ni. Hei lah, ambil pot cantik tu. Amboi. Banyak ni trap. Kenapa? Tahu lah pakai apa ni. Ambil kau. Kau tahu tayar tu berlawan dia. Ada orang. Sedih je Lady. Samalah. Tak ada orang. Siapa annoying gila macam crack tu. Aduh.
Untuk dia nak pakcik kesedihkan. Macam tak boleh tak? Cepat eh. It's time. Ah, siapa yang kena dot merah tu? Yep. Dot merah tu baru boleh. Apa case netra lah. Netra. Gigi bersoja. Itu lah. Jadi pun keluar soja. Jom angkat barang. Ya macam apa? Ya India tu. Ya India. Tak banyak. Letak dia bergabung sikit. Hello. Dua tengok kena letak. Yang red ni. Shield apa? Tu RC. Ada dua tu tekan. Tekan ni. Tapi kena dekat tempat yang lain lah. Habis and Jirin. Wah, licin. Oh, tekan shield. Ini shield lah. Shield apa? Itu yang bulat tu. Dapat Aina terus buat heal. Tu waktu mesti tekan. Oh.
Daddy. Semua posing macam tu. Dia buat kerja. Dia nampak Ainun. Macam bagi piring. Bagus juga piring dia. Memang. Wah, best lah. Kalau pakai ramai lah. Pakai seseorang. Kita buat kerja. Itulah. 17 Indonesia. Wah, bos kaya. Okay. Sorry, sekarang tengah nak praktis Samsung. Pakai je. Satu team. Satu team sana. Hah? Garfield? Satu team. Sisa apa? Benda. Ini tak ada orang ship dia orang ni. Eh, ini pula. Bukan. Bebelon. Oh. Aku baru bunuh Bastion tu, Mekri bunuh aku. Hai. Kenapa bunuh Mekri dekat sedang? Sempat nak unleash the dragon. Tunggu. Hai, mesti tu skin lawa saya dulu nak sangat. Tak dapat. Tak ada on. Jadi ni apa? Tak tahu tak, gaupan je. Ini pun sudah ada gaupan. Betul pasal aku. Ya, ada pasien ada sini atas. Oh, nyorok. Oh, nyorok. Halo, pasien ni. Benda juga. Tu je. Kita tumbuk ni tumbuk. Aduh. Ah. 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 Ah.
left the game. Scan, scan. Semua kebakaran. Cepat kill. Wah, kan semua kumpul lagi. Kill gitu ya, Mara. Alah, Bakery. Zeta pun dah hidup. Alamak. Boom. Ya ampun, boleh hati gila-gila. Tak sempat nak terbang. Wuhuu, aku lari. Ah, dah mati. Ah, sehajar kau. Dah mati dah apa? Yang si Destiny. Gila ada pencet nyata. Tembak ya aku itu. Kemana? Oh my god! Maybe itu just stun aku dari atas nggak terbang pas aku jatuh. Aduh. Ini kau mati coba? Jatuh lah. Oh, okay. Ah. Aku tak terbang. Biasa kat atas distan. Betul jalan ke? Dia lagi. Biasa kat atas sebenarnya. Kau nak hai-hai kat aku, Bakery ke kau? Ya tak berkumpul lah, Junkrat tu buat apa kat atas ni. Yes. Hey. Tak ada orang belah. Duh, mati lah tengah punya Alki tadi. Siapa? Ada orang mati kena punya Alki tadi. Oh. Oh ya. Tapi tu pas hampir mati kan tadi. Ah, farah. Oh. Aku mati kat situ. Okay. Patutlah. Oh, nice. Ah, no. Masih tu yang capture. Itulah, I'm capturing. Eh, gerak dulu. Cepat-cepat dia follow dia. Tu tu pun dengar, I capture the objective. Wait, aku kat atas, sabar. Itulah lah, eh. Kenapa masih je? Masuk dah lah. Thank you.